Welcome back to Kacau Channel. Okay, kita dah siap restore motor, sebuah motosikal Honda EF-i Dream tahun 2005, milik seorang customer muda. Motor dia sebelum ni okey, cantik lah, tapi banyak leaking, enjin banyak teruk lah. Lepas tu daripada segi fork dia banyak memang apa macam tak confident lah bila kita bawa. Jadi kita salin ke semua kali ni. Untuk kali ni kita salin semua, kita tukar baru ke semua. Ada part yang boleh pakai sebab dah motor Dream, jadi banyak barang yang boleh pakai lah kan. Okay, yang mana yang cantik yang boleh pakai kita repaint balik, kita review balik. Dan daripada segi enjin, kita tukar part-part untuk bagi pick up. Contoh macam clutch baru, auto yang telah dimodified oleh abang saya. Yang tu rahsia, tu resipi sendiri. Itu memang siapa mai kita buat, siapa tak mai kita tak buat. Okey, dari segi pilihan warna pula, customer pilih warna Alice Blue. Alice Blue ni kalau ikut kod adalah Alice Blue, tapi kita customkan lagi sikit warna yang diminta tu. Jadi inilah hasilnya. Okay, tak mau cakap banyak dah, hangpa tengok lah video daripada awal kita buat sampai siang. Tempoh yang diambil untuk motor ni lebih kurang dalam 12 hari. 12 hari waktu selepas bekerja lah kita buat ni. Kita buat daripada pukul 6 sampai pukul 12 malam. Overtime. Okay, untuk sebarang pertanyaan, nak restore, nak repaint, nak makeover, kalau nak upgrade spek selebih pada 5-4, kena pick up dulu lah sebab risiko banyak kalau lebih daripada 5-4. Jadi kami macam tak mau tanggung risiko sikit lah. Kalau setakat 5-4, 5-3, kami recommend. Okey, untuk pertanyaan lanjut boleh hubungi saya 016-214-5334. Kaca Art Garage. Okay, jom kita tengok.